Bismillah, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Rakan-rakan yang dirahmati Allah SWT Terima kasih kerana masih lagi sedia Untuk mengikuti Perjalanan Pengajian Kitab Mukaddimah ad Iaitu berkaitan dengan Apa yang disebut sebagai bab puasa Ya Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. insya-Allah kita akan sambung uh, pengajian uh, dalam beberapa bab berkaitan dengan kafarah pada malam ini ya. Jadi kita sudah sama-sama bincangkan uh, bab berkaitan dengan kafarah. Uh, jadi Ya tak ada berkaitan dengan sunat-sunat puasa Dan pada malam ini kita akan sambung bab kafarah Ya Bab kafarah ni kita tahulah Dari segi sudut hukuman yang paling berat Bagi mereka yang melanggar pantang larang Berkaitan dengan puasa ni nah, Jadi siapakah yang kena kafarah Yang mana pada siang Ramadan ya, Baik Tuan-tuan dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada pengajian yang lalu kita sudah bincangkan beberapa perkara berkaitan dengan sunat-sunat uh, puasa itu sendiri. apabila kita bincang tentang sunat-sunat puasa ni uh, maka dia ada uh, tambah tolak dalam ibadah kita kalau kita buat perkara-perkara yang sunat maka ganjaran pahala tu dia makin tinggi dan makin besar uh, dan makin tuntutannya sangat dituntut dan sangat uh, besar dan ganjarannya Allah Subhanahu Wa Taala lagi tingkatkan manakala kalau kita tinggalkan sunat-sunat puasa, maka hukumnya makruh. Dia akan mengurangkan pahala puasa kita sendiri. Ya. Baik. Alok. Apa? Okey, okey. Jom. Ya. Uh, sebentar ya. Saya ada, ada, ada hal. Oh, lupa nak pakai mikrofon. Tak apa. Saya, tinggal ya. Eh. Bagi saya dua minit. Dua minit. Kejap saja. Okey. Okay, tak Minta maaf ada hal sikit tadi. Ada orang panggil tak tadi. Ada, ada, ada hal sikit kat bawah. kita Minta maaf terganggu atas apa ni uh, tanpa ini. Uh, minta maaf. Jadi insyaAllah kita sambung semula. Itu bab kafarah. Kafarah ni satu benda yang berat lah. bukan kita senang-senang saja untuk kita lepas. Tapi kita kena jaga benda ni semua. Jangan sampai benda tu berlaku lah. Baik, uh, yang disebutkan wa yajibul kafaratu ala man afsada saum Ramadan bil jima'i walau fi duburin wa bahimatin. Ha, ya dia kata wajib kafarah ke atas sesiapa yang membatalkan puasa ataupun merosakkan puasa bulan Ramadan dengan jima' ha, dengan bersetubuh walau pada dubur tak kira lah dubur wanita ataupun dubur lelaki dan sebagainya walaupun dengan binatang sekalipun ya dia jadi ini tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu wa taala kafar dan kafarah tu wajib maksudnya dia kena bayar kafarah nanti kita akan masukkan apakah jenis-jenis kafarah yang wajib dibayar iaitu uh, kalau disebutkan dalam syarah Uh, Al-Muqaddimah Dramiyah yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Rahimahullah Ta'ala Dia kata Wa yajibu ta'zir wal kafarah uh, ya? Yeah. Wajib ke atas orang yang berjimak pada siang Ramadan ta'zir Ta'zir apa hukuman pemerintah uh, Dia separuh hudud Dia lebih rendah daripada uh, buku yang apa disebut sebagai uh, Lebih rendah daripada hukuman hudud itu sendiri Tapi dia wajib dikenakan kalau dapat ditangkap dan dapat bukti maka pemerintah wajib menjatuhkan hukuman ta'zir. Ta Contoh kalau uh, berzina sebatan 100 kali. Uh, tapi kalau mungkin sebab dia apa uh, berjimak dengan isteri pada siang hari maka dia kena ta'zir ta mungkin sebatan 50. Ah uh, di hadapan khalayak ramai. Uh, ya. Baik. Uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan tuan -tuan, rahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada tanya? mau tanya dua kitab syarah yang ustaz guna tu ada terjemahan atau tak setakat ni wallahualam tak ada lagi ya yang ada terjemahan matan terjemahan matan banyak dalam bahasa Indonesia ada dalam bahasa Melayu pun ada buku tu setelah saya sebutkan uh, tapi yang yang nak tempah boleh boleh rujuk pada nombor yang telah disediakan sedi uh, tapi kalau syarah wallahualam setakat ni tak ada lagi lagilah wallahualam baik diwajibkan ke atas mereka ta'zir dan kafarah. kafarah ya, yang akan dibincangkan nanti ala man afsada yang mana dia merosakkan pahala ala nafsihi iaitu kehendak dia sendiri dengan diri dia sendiri. Ya. Ya sauma yaumin satu hari ya, min ramadhana abil jima dengan jima dengan bersetubuh. Maksudnya apa? Uh, iaitu alladhi ya'samu bihi min haythu sawm iaitu berdosa melakukannya pada bulan puasa pada hari puasa ya Uh, walau jima ufi duburin walau walaupun jima itu melalui dubur katakanlah dia melakukan perkara yang ialah berjima pada siang ramadan adalah haram dan tambah lagi dekat dubur katakanlah ala isteri saya halal ya ha, tetapi dia berjima dengan isteri dekat melalui dubur maka jelas haram berdosa besar ya ha, sebab apa ini adalah larangan nabi saw ada hadis yang nabi melarang si suami uh, bersetubuh dengan istrinya melalui dubur ini haram apatah lagi dengan penzinaan ataupun dengan homoseksual uh, benda ini dilarang oleh Islam itu sendiri ya maka ada min rajulin aw mir'atin sama ada melalui dubur uh, dimasukkan kemaluannya dalam dubur iaitu sama ada dubur lelaki ataupun dubur perempuan uh, sama juga kena kafarah maksudnya yang memasukkan kemaluan tu ya uh, wa fi farajin aw duburin wa uh, uh, fi faraji aw duburi bahimatin atau dan begitu juga pada faraj kemaluan atau dubur binatang ha, contohnya ya, kalau kita tengok, ya, saya pernah tengok satu research dia kata ada satu kegilaan orang ni dah gila sek dengan binatang ha, dia gila sek dengan binatang ni satu kegilaan yang makin menular dekat negara-negara barat ha, betul, tapi saya tak sampai hati lah maksudnya ada benda tu ada dan berlakunya ada dan orang ni, hmm. kalau kita lihat zaman sekarang ni kegilaan sek ni penyakit yang makin menular dan mak, mak, makin menakutkan Ya, oh jadi sebab tu turun amaran Allah, turun azab Allah Subhanahu Wa Taala, ya, perjumpaan gay dan sebagainya, LGBT, transgender, tambah lagi yang sejenis. Betul tak? tambah lagi yang makin gila, dia tak dia tak selera dengan manusia, dia selera dengan binatang. Allahu Akbar. Ya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka itu yang disebutkan bagi mereka yang Uh, menjadikan pelepas hawa nafsu ya tempat yang diharamkan maka hukumnya dosa besar, dosa, dosa besar dan tambah lagi dia membatalkan puasa dengan jima dengan perkara yang haram ya, ya maka hukumnya adalah double dosanya kena kafarah juga berlainan kalau suami isteri yang memang halal ya dia berjima pada siang Ramadan Maka hukumnya haram berdosa sebab dia melanggar perintah benda-benda benda yang tidak boleh dilakukan pada siang Ramadan. Tapi takde lah uh, perhubungan seks itu dikira sebagai zina uh, tak kena hudud dan tak kena kata orang ni hukuman berat. Uh, tapi dia hukuman beratnya adalah kena takazir si suami itu kena takazir. Ya yep. baik uh, jadi itu yang disebutkan uh, apa uh, dalam dalam kitab. Uh, bahawa apa cara sekalipun dengan apa bentuk sekalipun asalkan dimasukkan kemaluan dalam kemaluan yang lain sama dubur ataupun kubul ya uh, jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu wa taala apa yang kita lihat di sini uh, bagaimana pula kalau perempuannya lesbian uh, ya uh, perempuan lesbian dia tak ada kemaluan uh, bila dia tak ada kemaluan ni maka macam mana dia me melepaskan hawa nafsu uh, dia gunakan alat Ha, uh, ini bukan nak cerita lucah tapi nak kasih faham Uh, supaya cerita pasal fit ni faham tentang uh, hakikat makna yang kita nak ceritakan. Kalau kiasan sangat takut tak faham. Jadi dia mungkin menggunakan alat lain seperti mungkin benda yang menyerupai kemaluan lelaki ataupun menggunakan ialah bentuk uh, alat yang seperti batang dan sebagainya ataupun digunakan carrot, digunakan timun dan sebagainya. Adakah mereka ini dikira sebagai berjima yang diwajibkan kena uh, apa kafarah maka di sini berdasarkan nafs, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berjima, iaitu berjima memasukkan hasyafah kemaluan ke dalam kemaluan lelaki atau perempuan ataupun dubur ataupun kubul asalkan kemaluan jadi memasukkan benda walaupun memuaskan nafsu masing-masing iaitu perempuan dengan perempuan tapi yang masukkan ke dalam kemaluan perempuan itu bukanlah kemaluan bukan hasyafah tapi peralatan Ha, dia macam bentuk kemaluan lah. Macam timun ke batang ke apa ke. Tak tahulah batang penyapu ke batang apa ke. jadi benda tu dijadikan sebagai pembuat nafsu. Tapi tidak dikira sebagai kafarah. Ha, tidak dikirakan. Tapi dosa besar. Dosa besar. Dan ulama bersepakat. Boleh dikatakan sepakat lah. Setahu saya. Setahu saya. Kalau yang musahakah. Musahakah ni iaitu lesbian. Adakah mereka diwajibkan kena hukuman hudud? Uh, sepertinya kalau yang muhsan kena uh, rejam sampai mati manakala ghairul muhsan uh, disebat sebanyak seratus kali maka ulama kata boleh dikatakan tak silap saya dalam kitab al-Mughni uh, karangan Al Ibnu Qudamah alhamdulillahir rahmanallahu taala dia kata itu tak kena pada hudud sebab apa dia bukan dikira sebagai jimak uh, ya walaupun pomoh tapi kena takzir wajib dikenakan takzir اه لا على المرأة ولا على من جامع ناسيا أو مكرها ولا على من أفسد صوم غير رمضان ولا على من أفطر بغير الجماع ولا على المسافر والمريض وإن زنيا وعلى من ظن أنه ليل فتبين نهارا اه Nah, tidak wajib ke atas wanita dan begitu juga tidak wajib kafarah ke atas sesiapa yang berjima dalam keadaan lupa ataupun dipaksa begitu juga tidak wajib ke atas sesiapa yang membatalkan puasa selain Ramadan dan begitu juga tidak wajib ke atas sesiapa yang membatalkan puasa selain daripada jimak ya dan begitu juga tidak wajib ke atas yang bermusafir ataupun sakit walaupun kedua-duanya berzina Begitu juga tidak wajib ke atas sesiapa yang menyangka bahawa saat itu adalah malam rupa-rupanya siang hari. Ha, ini matan yang disebutkan saya terjemahkan. Baik apa syarahnya tuan-tuan? Syarah disebut dengan kata wala tajib kafaratu ala man. Ha ya tidak wajib kafarah ke atas iaitu mereka yang uh, berjima uh, ya man uh, waati'i min waati'in lam uh, yafsudu sawmuhu yang maksudnya Uh, tidak batal puasanya. Maksudnya tidak wajib ke atas kafarah mereka yang berjima dalam keadaan lupa. Nah, maksudnya dia lupa bahawa hari ini Ramadan. Dia sama jumlah serupa seperti mereka yang makan kerana lupa. Dia makan-makan-makan bukan disengaja. Tapi dia makan bukan sebab nak melanggar perintah Allah. Tapi dia makan sebab dia lupa. Memang betul-betul dia lupa. Uh, bukan yang yang menunjukkan bahawa dia ni nak melanggar perintah Allah. Sama juga kalau orang yang berjimat di siang hari, dia lupa pada siang hari tu Ramadan, uh, maka tidak tidak batal puasanya dan juga tidak diwajibkan kafarah. ya uh, eh, dalam hal ni uh, mazhab Syafi'i dia kata lupa macam mana sekali pun lupa tidak dikira. Uh, tapi kalau mazhab Hanbali, mazhab Hanafi dia kata tidak. Uh, lupa kena juga kata mustahil pada bulan Ramadan ni orang boleh lupa. Uh, tapi kita tak tahu mungkin bagi kita ni tak lupa dalam bab ni. Macam kita kan, kita ni puasa sebelum Ramadan, tak pernah lupa pun. Tapi ada orang memang lupa. Ada orang memang lupa itu memang kadang-kadang kelemahan masing-masing lah. Ada orang yang memang tak teringat langsung. Ya, ha, Jadi, lupa tu di sebagai keuzuran dan tak wajib ke atasnya untuk uh, apa? Oh, tertinggal, tertinggal. Wallahu Ya? Ya? Sebelum tu dikata, uh, la alal mar'ah, iaitu tidak wajib kafarah ke atas wanita. Ha, tidak wajib ke atas wanita. Iaitu wanita yang disetubuhi. Isteri ataupun wanita yang dizinai. Ya. Wala ala rajuli al mautu. Begitu juga tidak wajib kafarah ke atas lelaki yang di uh, diliwat itu sendiri. Walaupun atas keredoannya sendiri. Pasal apa? Dikiaskan dengan hukum isteri. Isteri itu dia bersetubuh dengan suaminya walaupun dalam keadaan keridhaan sendiri tapi tidak wajib ke atasnya membayar fidyah melakukan kafarah. Apakah dalilnya? Dalilnya sebab dalam hadis seorang lelaki dia jumpa Nabi SAW dia mengadu kata aku telah musnah laku celakalah aku kerana apa? Kerana aku bersetubuh dengan isteri kerana dia kata dia bersetubuh dengan isteri pada siang hari. Ah ha, nampak tu ya. Ha, jadi Nabi kata kamu kena bebaskan seorang uh, hamba mukmin Ha, Nabi kata, kena bebaskan. Dia kata, tak mampu. Ha, tak mampu puasa dua bulan untuk turut. Dia kata, aku sakit, tak sihat dan sebagainya. Tak sihat, maka Nabi kata, bagi makan 60 orang miskin. Ha, ya? Dalam hadis tu, Nabi tak perintahkan pada isteri dia. Nabi perintahkan dia seorang saja. Kalaulah isteri tu wajib kena kafarah, sudah tentu Nabi kata, engkau dan isteri engkau mestilah uh, melakukan perkara-perkara macam tu mestilah buat sama sekali tidak tapi Nabi tujukan kepada dia seorang sahaja ha, ini juga kenapa lelaki yang dilewat tidak dikenakan uh, bayar kafarah ya, sebab dikiaskan dengan hukum isteri ha, itu dalil Ia bukan nanti kata sudah standard ke, ataupun tidak bagi hukuman tapi ini hukum yang ditulis oleh para fukaha syafi'iyah berdasarkan kaedah bukan ikut hawa nafsu tuan-tuan ya. Kataih kenapa lelaki yang dilbuat tak kena? Dia ada hukum kias, ada ilmu usul fiqh. Kalau kita belajar ilmu usul fiqh, bagaimana kaedah nak terbitkan hukum. Yang kita belajar ni fiqah. Fiqah ni hukum yang sedia ada dah ada dah. Tapi kalau usul fiqh tu kaedah ilmu yang sangat susah. Saya sayalah saya pengalaman belajar dekat pengajian Islam ni tuan-tuan, belajar kat Mesir, belajar kat mana, ilmu yang susah ada dua ni, dua ni. Dua ilmu yang agak rumit Pertama ilmu usul fiqh dan kedua ilmu ilmu hadis. Ilmu hadis oh sahih, daif, rijal, oh pening kepala. Ya. Oh, tapi yang menguasai itu memang dia minat betul lah, memang hebat lah. Gitu juga yang hebat tadi sebagai usul fiqh. Eh, sebab tu orang yang nak jadi mufti, nak jadi majlis fatwa dia kena menguasai dua ilmu ni. Ya. Uh, ha, fiqh ramai tuan-tuan. Yang menguasai fiqh ni ramai tapi yang betul-betul power dalam bidang usul fiqh tak ramai. Ya itu dia kena kuasai ilmu usul dan dia kena faham uh, kaedah usul fik. sebab apa ilmu usul ni masih relevan dan masih lagi diguna pakai pasal apa sebab apa uh, zaman berubah uh, zaman makin apa melalui perubahan yang nyata teknologi dan sebagainya gaya kehidupan berbeza maka di situ ada banyak hukum yang baru banyak hukum yang tak ada difatwakan oleh ulama-ulama terdahulu pada zaman dahulu maka perlunya uh, hukum yang baru perlu dikeluarkan jadi memerlukan kaedah bagaimana nak keluarkan bahawa hukum ini bukan sewenang-wenangnya dikeluarkan bukan secara literal baca hadis tu keluar hukum tak ada dia ada kaedah namanya usul fiqh ya daripada usul fiqh tu maka keluarlah ilmu fiqh ha, daripada ilmu fiqh tu dia nak ringkaskan lagi maka lahirlah kawaid fiqhiyah Ha, nampak ya ha, Tapi kita tak cerita pasal tu Tapi detail lah Tapi kita nak cerita pasal Hukum fiqah Yang kita belajar ni bukan usul fiqh Tapi kita belajar ilmu fiqh Tentang hukum hakam Yang dikeluarkan melalui kaedah usul fiqh Jadi Berdasarkan hadis Berdasarkan ilmu kias Ataupun kaedah kias Maka Lelaki yang dilewat Tidak wajib Kena bayar kafarah Ataupun melaksanakan hukuman Kafarah Ya Baik wa infasada sawmuhuma bil jima' walaupun kudurunya mereka uh, batal puasanya disebabkan uh, jima' dan seumpamanya ya baik jadi dia kata nah uh, ya, baik ha, begitu juga dibatalkan dengan jima' baik uh, begitu juga dia kata ba'an ja fihi ma nahwi nawmin thumma yastadima dhalika ba'da istiqaf ya maksudnya yang di situ disebutkan bahawa dia memasukkan ya kedua-duanya, masukkan kemaluannya ya pada waktu malam dia tidur. Kemudian dikekalkan kemaluan tu dalam kemaluan isteri, katalah ya, ya, maka katalah katakanlah di dalam hal ini suami isteri berjima. So dia berjima, maka katakanlah dia berjima sebelum subuh. So selepas berjima jadi apabila sampai ke peringkat yang uh, habis klimaks dan sebagainya minta maaf kita bukan nak cerita ucah nak kasi faham maka suami si tertidur. tidur. Ha, bila tidur tu suami dia tak dia tak keluarkan kemaluannya daripada kemaluan isteri dia biarkannya dalam kemaluan tu. Ya. Sampai subuh masuk. Ha, sampai subuh masuk dan subuh tu masuk dia lepas subuh masuk baru dicabut. Ah ha, ya. Ha, maka apakah yang ini Dikata di, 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 di kata pasal apa sebab dia tahu benda tu dah sedar subuh patut kalau sebelum subuh dia kena cabut ha, tetap juga dikira sebagai kafarah ha, tetap juga batal puasanya sebab apa ha, dia sepatutnya mencabut ataupun menarik kemaluannya sebelum azan subuh tapi dia lakukan selepas subuh masih lagi kekal masih lagi dikira sebagai jima sebab apa definisi jima tu tak mestinya ada perbuatan agresif asalkan kemaluan masuk Asalkan hasyafah iaitu bahagian kepala bahagian helmet termasuk sudah dikira sebagai berjima. Walaupun tidak dikira walaupun tidak keluar mani sekalipun. Ha ya. Ha, jadi kita kena faham dalam ilmu fiqh bila kita sebut tentang jima ni, ha, jima definisinya bukan definisi yang kita bayangkan perbuatan agresif, kena cium, kena peluk. Walaupun tak peluk, walaupun tak cium, walaupun tak gairah asalkan masuk saja masuk saja kemaluan sama ada melalui kubur dan dubul itu dikira sebagai jima ah, ya cuma bezakan dosa tak dosa lah yang halal dan haram ya ah, yang kita dah bezakan antara keduanya ya ah, baik tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala begitu juga tidak wajib ke atas mereka yang berjima dalam keadaan lupa ah, kita dah sebutkan tadi au jahilan wa qaruba islamuhu au nasha'a bi badiyatin ba'idatin 'alil ulama ya ataupun orang yang jahil tak tahu yang mana berjimak pada siang Ramadan tu berdosa kena kafarah. Ha, ya. Ha, jadi dalam hal ini apabila disebut jahil ni apakah yang boleh didefinisikan sebagai jahil yang telah saya sebutkan pada pengajian yang lalu pertama iaitu yang baru masuk Islam. Katakanlah suami isteri ni dia non muslim masuk Islam. Masuk Islam pada bulan Ramadan ya kemudian lepas masuk Islam siang-siang tu dia berjima dia baru sangat dia tak tahu hukum tu ah ha, itu tak wajib kena ya ha kecuali kalau memang lepas masuk Islam tok gua aja ingat dia Islam Ramadan ya ya you jangan pula you berjima pula ha ya ha, jangan berjima pula kecuali memang pada siang Ramadan tu dia memang tak puasalah ha, kita sebut kan yang disebutkan adakah wajib imsak orang kafir yang masuk uh, yang masuk Islam ketika di siang Ramadan maka tak wajib dia dia imsak ha ya tak wajib dia imsak dan kalau dia bersetubuh pun tidak tapi kalau besoklah kalau besok katalah tok uh, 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 orang tok imam yang yang islamkan dia dia kata kalau esok macam mana kalau esok adakah wajib dia berpuasa dia wajib berpuasa dan ada yang beritahu dia katakanlah uh, ustaz beritahu besok awak kena puasa tapi ingat besok you jangan makan you jangan minum ya you jangan berjima jima tu batal puasa dan haram dan dalam keadaan kalau you tahu benda tu haram dan diberitahu juga bahawa berjimat pada siang Ramadan you kena puasa dua bulan ha, sebab zaman sekarang ni dia tak ada tak ada hamba lagi dah nak bebas hamba hamba dah tak ada dah pupus dah tak ada ya ha, jadi ha, dia, kalau dia tahu walaupun baru masuk Islam tetap juga tapi kalau dia terlalu masuk Islam ya dan mungkin dia lupa tak teringat ataupun dia tak faham maka tak wajib dia kena bayar ya maksudnya baru masuk Islam dan ataupun dia tinggal jauh di satu perkampungan yang tak ada ulama. Ha, ya, dan susah nak berhubung dengan ulama. Tempat dia tak ada ulama ataupun ulama jauh. Ha, maka kalau dia berjimat pada siang hari sebab uh, kejahilan itu maka tidak diwajibkan kafarah. Tak wajib ke atasnya kafarah. Maka di sini uh, kejahilan itu bukan semua jadi kejahilan. Ha, zaman sekarang ni kejahilan tidak sepatutnya berlaku. Hatta you duduk kat Eropah sekalipun sana pada ulama. Nampak? Duduk dekat tengah hutan pun kecuali kalau memang duduk tengah hutan. Hmm, tak pernah keluar itu lain cerita lah. Tapi mustahil lah sekarang ni mana ada orang duduk dalam hutan. Ya orang duduk dalam hutan pun orang asli pun perkampungan orang asli pun dah cantik dah sekarang. Dia pernah pergi. Makan dia cantik tempat dia. Ya. Dengan sungai jernih. Ya, tempat ya masih nature lagi. Ada internet. nak jangan main-main. Ha, tapi tak adalah hutan dia pinggiran lah dekat jerantut sana tu. Ya, ada telefon, ada TV dan sebagainya. Jadi, walaupun orang asli sekalipun, uh, dia setiap bulan ustaz datang, setiap minggu. Setiap eh, minggu ustaz yang yang mana dia dia dia, dia datang ke tempat tu, sebarkan Islam. Maka kejahilan tu tidak ada keuzuran lah. Maksudnya, kejahilan yang seumpama ini, yang bahagian kedua. Iaitu, uh, tak ada ulama, tempatnya jauh daripada para ulama maka itu adalah kejahilan yang tak mungkin ada pada zaman sekarang. Ha ya ha, baik. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tak silap saya ada dekat Amazon, ada Amazon ni ada beberapa suku kaum yang memang tak pernah terdedah dengan dunia luar. Tak pernah langsung. Ya? Dan kerajaan pun tak pernah masuk. Sebab apa ada kecaman daripada orang sana. Nanti dia bunuh, dia, dia kejar, dia tak kasih dia siapa nak jajah tempat dia. Kerajaan pun tak boleh. Dekat Brazil sana tu. Wallah Allah betul tak betul. Ya? Baik. Dia kata, au mukrahan. Maksudnya ataupun disebabkan dia itu dipaksa. Contoh orang jahat. Okay, aku tembak kau. Kalau kau tak berjimat dengan isteri kau, aku tembak kau. Ha, disebabkan dipaksa itulah maka kalau dia melakukannya maka tidak batal puasa dan nanti tidak perlu bayar kafarah. sebab keuzuran bukan kehendaknya. Sebab apa dalam matan dia kata dalam syarah kata ala nafsihi. Ah diri sendiri. Ya, masuk kehendaknya sendiri tuan-tuan. Okey. Baik. Kemudian dikata wala 'ala man afsada sauma. ya, yang membatalkan puasa sauma ghairu ramadhana selain daripada puasa itu sendiri. Ya. Baik ada beberapa soalan yang tanya Seperti biasa saya akan tanya soalan Nanti saya jangan jawab selepas penghujungnya lah Lebih kurang lagi 10 minit kita nak pukul 9 tu Nanti saya akan terangkan Sebagai penutup lah ya, Untuk supaya buka sesi untuk soal jawab Baik maksudnya kalau dia berjima Pada puasa selain daripada Ramadan Walaupun kodok sekalipun Walaupun nazar sekalipun Maka dia kena kafarah ataupun tidak Maka dia tidak kena pada kafarah ha, ya, kena pada kafarah yang mana disebutkan dalam hal ini ya seperti puasa qada sekalipun katakanlah dia qada puasa dia katakanlah uh, isteri suami ini ketika mana bulan Ramadan dia demam panas sakit so dia ponteng puasa tiga hari tapi ponteng yang tidak berdosa lah yang dibenarkan maka bulan Zulkaedah dia qada lah dia kodok puasa tu dan tiba-tiba siang Ramadan tu rasa berkenan pula kat bini dia. So dia batalkan puasa qadak tu Dengan berjimak dengan istrinya. Adakah kena kafarah? Tak kena kafarah Berdosa tak? Berdosa Sebab dia membatalkan puasa yang wajib ha, Seperti mana disebutkan Ijma' empat mazhab Ijma' empat mazhab Tidak boleh membatalkan amalan yang wajib Once you dah start amalan yang wajib Tak boleh dibatalkan Bila dah start salat fardu Tiba-tiba nak batalkan ha, Tak boleh Ya contoh Allahu Akbar dah sembahyang. Alamak Dah semayang zuhur ni. Dah, dah masuk rakat pertama. Dah baca fatihah ni. Lepas tak biar datul haram. Alamak tak best lah semayang kat bilik ni. Akaun tak ada. Pindah bilik sebelah lah. Nak semayang ada akaun. Tak boleh batalkan. Haram. Ya. Ha, kecuali kalau keuzuran keselamatan. Contoh dia batalkan solat sebab apa gempa bumi. Kena selamatkan diri contohnya. Dia batalkan solat pasal apa. Dengar nak menangis kat bawah menjerit. Ha, itu tak apa keuzuran. Kebahayaan. Kalau dia tak batalkan solat. Takut nanti akan jadi apa. Bahaya untuk anak dia. Tengah semayang tiba-tiba. Isteri tekan loceng. Bawa balik daripada kerja malam. Dia pun terpaksa batal je kalau lambat buka, takut apa-apa terjadi pada isteri kat luar nanti. ah ha, itu tak apa. Tapi kalau sahaja, -sahaja nak pindah bilik, ada kon ke apa ke, ah ha, itu tak boleh tidak dibenarkan. Ya. Ha, tapi macam mana pula kalau tengah solat? Tengah solat, seorang-seorang dekat masjid. Tiba-tiba ada -tiba nampak jemaah Ada ha, jemaah. Dia kata, lambat daripada aku solat seorang-seorang ni, baik aku solat berjemaah. Boleh tak dibatalkan? Boleh dibatalkan tapi dia kena buat solat sunat. Macam mana? Dia buat dua rakaat. Dia boleh ubah niat. Dia katakanlah dia baru salat uh, zuhur, dia masuk rakat kedua, tiba-tiba nampak ada jebah baru datang. Salat berjemaah. Dia pun tutup salat tu sebanyak dua rakat, kemudian dia join. Nah, itu tak apa. Nak batal macam tu tak boleh. Tapi dia kena ubah sebagai uh, satu rakaat. daripada uh, pada dua rakaat. Ha, ya? ha, baik, kita akan bagi laluan selepas azan insyaAllah. Ya? Wallahu'alaikum. minum kena dua tangan sekarang nanti kata kita minum tangan kiri kan ya. ya. tak nak ada orang tuduh kita pula nanti لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيد الشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعث الله مقام محمود الذي إنك لا تخلف الميعاد <applause> يا باي أبو رحمة الله سبحانه وتعالى يا Uh, baik uh, dalam hal ni kalau kita sebutkan bab berkaitan dengan uh, berpuasa pada siang Ramadan maka hukumnya adalah haram kalau dia, dia dia berjima dan begitu juga bagaimana kalau dia berjima pada puasa qada ataupun puasa nazar ataupun puasa kafarah uh, ya puasa kafarah dia tak kena kafarah walaupun puasa kafarah dia tengah puasa kafarah dia berjima pula tu uh, haram berdosa pasal apa dia membatalkan puasa yang fardu tapi dia miss satu hari tu dia kena ulang. Start all over again dua bulan. Bayangkanlah dah puasa sebulan dua puluh lapan hari. Last day tu. Last day tu dia berjimbakkan dengan isteri. Dia kena start all over again. Start first day balik. <laughs> ya, ha, Tapi kena kafarah. Tak kena kafarah lah. Cuma dia batal tu. Dia kena berturut-turut. Mutata bi'ai ni. Secara berturut-turut. Ha, barulah dikira sah. Uh, kafarah itu sendiri kalau tidak selama itulah dia kena ulang balik ke ulang balik kecuali kalau keuzuran yang yang nyata ya uh, baik maka uh, apa ni sama juga membatalkan solat disebabkan perkara yang tidak diuzurkan batal haram hukumnya ataupun membatalkan haji yang wajib membatalkan umrah yang wajib maka haram tanpa ada keuzuran ya Baik, kenapa kodok dengan nazar puasa kafarah tak kena apa kafarah puasa dua bulan ataupun bagi makan kepada orang fakir miskin? Ya, ha, Sebab tidak ada nas yang menunjukkan perkara itu mesti berlaku selain pada bulan Ramadan. Tidak, dia hanya untuk puasa Ramadan saja. Ya, ha, Baik, ha, dan dia ada kaedah bagaimana nak bayar kafarah tu ada tiga cara. Iaitu tidak boleh berturut-turut tapi ikut turutan. Tak mampu ni bawa kedua, tak mampu kedua bawa ketiga. Ha, ya, ha, Baik. Tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu wa taala. Kata wala ala man lam yasam bi jima'ihi nahw al musafir wal marid ya jika jama'a bi niyyati tarakhus li adami ta'adihi ya begitu juga tidak wajib bagi mana mereka yang berjima' dalam keadaan tidak berdosa seperti orang yang bermusafir dan orang yang sakit ha, nah, contoh dia memang bermusafir sebelum fajar katakanlah dia nak pergi suami isteri pergi ke alustak bertolak pukul 5 pagi. Ha, sampai dekat tempat apa ni Kuala Selangor dia berhenti sembah subuh katakanlah dia berhenti. Ya. Ha, jadi berhenti kejap sampai dekat tempat hotel dia pun berjimak pada siang tu. Itu tak apa, apa pasal apa dia dibenarkan sebab apa dia bermusafir cukup syarat-syaratnya. Ha, kecuali kalau dia bermusafir selepas solat subuh Ah ha, itu tak benar. Ya, sebab apa orang macam tu tidak boleh dibenarkan untuk ber, berbuka puasa. Pasal apa dia entitled berbuka puasa sebab dia bersafir yang tidak dirosahkan untuk berbuka puasa. Dan bab ini sudah kita bincangkan pada siri keempat ke kelima. Tak silap saya boleh rujuk balik dan saya tak nak panjang dan saya tak nak ulangkan balik. Ya. Baik. Ha, ya. Allah tertinggal lagi. Ya. Walau alaman aftar bighairil jima dan begitu juga Teman, tidak wajib ke atas mereka yang yang membukakan puasanya dengan selain jima. Ya, seperti apa? seperti istimna itu beronani. Ha, beronani itu pembatal dan berdosa, dosa besar tapi tak kena kafarah. tapi dia kena qada saja. Ya begitu juga tidak bagi orang yang bermusafir, orang yang sakit. yang sakit juga katalah dia demam, tak boleh puasa. Tapi dalam demam tu sempat juga nak berjimak dengan isteri tu. Ha, ya. Sakit pun berjimak juga. ya. Ha, ada orang dia macam tu ya uh, memang pelik pula rasanya ha uh, jadi uh, dia memang diruksahkan untuk berbuka puasa tak berpuasa sebab dia sakit jadi as long dia dibenarkan tidak berpuasa bolehlah berjima pada siang Ramadan uh, maka tak kena kafarah ya baik dan bagi idza jamaa bi tarakhus dan mereka yang dalam keadaan musafir dan sakit ya maka dia boleh berbuka puasa dan dia boleh berjima pada siang hari tapi ketika dia berjima tu dengan niat rukhsah ha, wajib niat rukhsah ya tak adalah kata nawaitul jima'a tarakhusan li syara'illah subhanahu wa ta'ala tak boleh macam tu niat alah hatilah aku berjima di rukhsah sebab aku dibenarkan aku orang yang sakit orang yang musafir ya orang yang dibenarkan berbuka puasa maka bolehlah aku berjima dengan isteriku ha. jadi macam tu dah niat dia ya baik wala alaman athma ha, ya lakin min haythu thawm maksudnya maksudnya tidak boleh orang yang berbuka puasa itu disebabkan dosa contohnya dia nak berjima dengan isteri dia okey yang kita nak berjima hari inilah ya jadi jom kita pergi musafir dulu dia pun pergi musafir pergi musafir ah ha, itu tak boleh itu dia memang sengaja katakanlah dia musafir selepas subuh ha, tak boleh entitled walaupun dua marhalah sekalipun atau mereka kata jom kita apa eh tak boleh bang kita ni puasa tak apa kita makan dulu makan makan-makan dua tiga minggan lepas tu baru berjima' ya dia tak kena kafarah tapi berdosa berdosa besar ya berdosa besar dan kena takzir dalam hal ni ya nah ya, baik begitu wa qala in zina ya begitu juga kalaulah dia ini berzina sekalipun oh kalau berzina pada siang Ramadan tak ada kena kafarah oh jadi bolehlah berzina ah ini maksudnya orang lurus bendul Ha, tidak benar sama sekali tetap haram berdosa besar berdosa besar yang disebutkan dalam kitab orang yang berzina tidak kena kafarah cuma tak kena kafarah sahaja dalam keadaan musafir dalam keadaan sakit contoh kalah Ali bin ah, Ali apa si si Khairul Khairul pergi Ipoh sebelum subuh ditolak sampai Ipoh pukul 10 pagi Ha, pagi lepas solat pagi dia pergi lah cepat cari pelacur dia pun berzina tuan-tuan. tu dia, dia cari mak dia dia pergi berzina. Waliyazbillah minta jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta Allah Subhanahu Wa Taala uh, jaga diri kita dan ahli keluarga kita daripada perbuatan zina. Am Amin ya Allah. Auzubillah minasyaitanirrajim. Ya. Baik, katakanlah sampai dekat Ipoh dia jumpa seorang perempuan dia pun berzina. ya. Dia kena kafarah, tak kena kafarah sebab dia dikira orang yang boleh berbuka puasa sebab apa dia bermusafir sebelum fajar. Oh ya, orang oh, macam tu pun, Dia bukan makna boleh, dia cuma tak kena kafarah saja. Dosa, oi oh, dosa besar, besar tidak terhitung. Ya, antara dosa-dosa besar yang membatalkan puasa tanpa keuzuran. Ha, baca kitab Al-Kaba'ir karangan Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala dihimpunkan ya, apakah yang dimaksudkan dengan dosa-dosa besar, besar berdasarkan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha, baik. Ha, jadi wa in zanaya walaupun mereka berzina bukanlah bagi lesen untuk berzina maksudnya dalam situasi mereka ini musafir yang diruksahkan untuk berbuka puasa tidak perlu bayar kafarah tapi tetap berdosa besar ya dan kena qada dan kena qada secepat mungkin baik tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya baik uh, wala ala wa ala man dhanna annahu lailun tabayyana naharan dan juga juga tidak wajib ke atas sesiapa yang menyangka bahawa ketika saat dia berjima itu pada waktu malam tetapi rupa-rupanya siang ah ha, ya tapi batal tak puasa puasa tetap batal sama jugalah macam kita makan kita makan-makan eh dah maghrib kot dia pun dengan muka yang uh, separuh yakin dia pun makan Makan-makan pop dekat TV bawazan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, aku terawal dua minit. Ha, terawal seminit sekalipun. Walaupun terawal 30 saat sekalipun. Maka batal puasanya. Tapi tak tersilap. Ha, itu tidak dikira silap. Patutnya berhati-hati. Dia kena selidik betul-betul. Dia kena faham betul-betul. Ha, sama jugalah kalau orang ada solat kan. Dia solat kata, eh, solat. Dia terlupa buat tiga rakaat. Patut 4 rakaat. Lepas mayang bawa dia sedar. Ya Allah, aku tersilap. Tiga rakaat. Adakah halal macam tu saja? Eh tak, dia kena solat sekali lagi. Tapi kalau maksudnya gap tu tak berapa jauh lepas salam tiba-tiba teringat. Orang nak tengok eh cik Encik suruh Encik kan tadi saya nampak tiga rakaat ya ke? Ha, dia wajib tambah lagi satu rakaat dan disunatkan sebelum salam sujud sahwi. Tapi kalau dah gap yang lama dah makan, dah minum, dah duduk baring tiba-tiba teringat, eh macam suruh tadi tiga rakaat lah. Padahal bukan dia sengaja pun buat solat tiga rakaat terlupa sebenarnya. Ya, dia terlupa dia bukan sengaja untuk buat tiga rakaat tapi teringat adakah solatnya ben macam tu dikih halal tak perlu qada eh wajib qada buat sekali lagi sama jugalah macam mereka yang terlupa tak sengaja berbuka sebelum azan tetap juga dia kena qada balik ha, sebab itu itu yang disebutkan dalam kaedah berdasarkan al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sama juga mereka yang berjimak pada siang hari sama juga ya yang dia berjimak tu mungkin dalam keadaan gelap sangat dah dah gelap tengok luar gelap rupanya bukan gelap maghrib pasal awan mendung. nah, ha, hujan kan. Kalau, kalau memang kalau kita kata bila nak nak hujan tu pukul 6 dah gelap dah. Ha, saya tahu lah tuan-tuan sebab apa saya sebelum PKP ni memang setiap hari lah seminggu tu full 30 hari alhamdulillah lah orang panggil jemput saya ceramah ya. Jadi ada waktu kalau musim hujan tu pukul 6, pukul 6 laku 7 dah gelap semacam dah. Jalan raya tu dah buka lampu dah. Ya, ataupun jalan raya orang buka lampu dah pasal gelap tu. Padahal tak tapi mungkin dalam keadaan macam tu mungkin dia dia tengok dah maghrib ni. Rupa-rupanya belum maghrib lagi. Gelap sebab kena mendung kan tuan-tuan. Ya. Jadi wajib dia qada balik. Tapi dia kena kafarah tak? Ketika dia jima yang disangka ketika itu malam, maka dia tak kena kafarah. Ah ha, ini dia. Ya. Ha, nasib baik. Tapi puasa batal tetap kena qada. Begitu juga kalau yang mana orang yang berjima pada sebelum masuk subuh. Dia berjima-jima dia ingat subuh tak masuk lagi. Ya, lepas jimat kata, "Eh, bang, subuh tadi masuk 5 5 minit, eh, 6 5 minit." Ya, tapi sekarang dah 6 10 minit dah. Allahu Akbar terlepas. Batal tak puasanya? Batal puasa dia. Ya, pasal apa? Sepatutnya berhati-hati, patutnya dia berjaga-jaga. Tetapi kelalaiannya itu tidak boleh diterima, tetap dia kena qada balik. Dan boleh tak makan lepas tu, tak diwajib imsak. Seperti mana disebutkan dalam matan yang sebelum ini. Ya? Dan wajib berimsak bukan dia keuzuran tapi dia memang wajib imsak tapi kena qada lah kena qada balik dan kena kafarah tak tak kena kafarah sebab apa ketika mana bersetubuh itu dia yakin ketika itu masih lagi malam itu belum masuk subuh ya awak itu ada apa rahmati Allah Subhanahu wa taala ya yang seterusnya dia kata apakah kafarah dekat sini uh... Okey. Dia kata wahya aitu qurqabatin mu'minatin salimatin min al-uyub allati tukhillu bil amal. Wa illam fa illam tajid sama shahrayn mutatabi'aini fa illam yaqdir at'ama 60 miskinan kullu wahidin muddan. Ya disebut dia apakah yang dimaksudkan dengan uh, kafarah itu? Pertama membebaskan seorang hamba yang beriman lelaki ataupun perempuan yang Selamat daripada aib Iaitu Aib tu maksudnya apa Yang tidak menjejaskan kerja Maksudnya Membebaskan seorang hamba Yang memang dia ni uh, Sehat Dia ni boleh buat kerja ha, Ya Maksudnya Kalaulah hamba tu kaki kudung Tak boleh bekerja ke, Ataupun dah memang dah tua Tak boleh kerja Kalau dia Bebaskan Tidak dikira sebagai kafarah Dikira pahala ha, Dapat membebaskan orang Tapi Tak menjatuhkan kafarah Ya Ha, tapi mestilah uh, dia tu kalau tapi kalau dia cacat disebabkan dia, dia boleh bekerja contohnya lah setakat satu jari saja kudung ah ha, itu tak apa ya ataupun telinga terputus ah ha, itu tak apa ataupun buta sebelah mata ah ha, itu tidak menjadi masalah ya ataupun dia mulut bisu tapi dia boleh bekerja lagi boleh angkat barang dan sebagainya, itu tak apa tapi kalau kecacat kecacatan yang melibatkan terjejas kalau dia nak buat kerja dia tak boleh buat kerja maka itu tidak sah dijadikan untuk menebus kafarah kita ya ah ha, tapi dalam kitab ini disebutkan panjang tentang hal berkaitan dengan bab uh, apa uh, perhambaan ni syarat-syaratnya kita tak nak bincang sebab zaman sekarang tak ada uh, apa ni nah, hamba ya uh, tapi boleh berlaku ke perhambaan uh, wallahu alam tapi kalau ikut baca kitab kalau berlaku nya peperangan uh, umat Islam berdaya berjaya menawan sebuah negara bukan Islam uh, dan tawanan itu boleh dijadikan hamba uh, itu asalnya asal usulnya perhambaan macam itulah sebenarnya ya Ha oh, jadi tapi sekarang ni tak ada lah. Mana tahu zaman Imam Hadi tu apa tapi tidak lah sebenarnya. Kita bukan nak memperhambakan manusia tapi disebabkan itu adat daripada zaman jahiliah dan Islam tidak menghapuskan secara drastik. Nabi Islam Sallallahu Alaihi Wasallam menghapuskan perhambaan itu secara berkala supaya apa sebab perhambaan ni belanja besar mahal. Ya kalau terus masuk nanti merugikan tuan pemiliknya kecuali ada pampasan dan sebagainya ya. Ah ha, baik. saudara bapa berbahagia dirahmati Allah Subhanahu wa taala, fa illam tajid sama shahraini mutatabiaini fa illam yaqdir fa illam yaqdir at'ama sittina miskinan. Yaitu kalau dia tak jumpa, kalau tak ada hamba, ya, tak ada duit ataupun memang zaman sekarang dah tak ada dah. Ya, zaman sekarang ni kaya ramai tapi tak ada duit. Nah, tak ada hamba. Maka dia berpuasa dua bulan berturut-turut tidak boleh dikekangkan dengan satu sekalipun. Ya, maksudnya dua bulan berturut-turut hilal lain iaitu dua bulan ikut perkiraannya. Katakanlah bulan pertama 30 dan bulan kedua 29. Ha itu maksudnya dia berpuasa selama uh, 59 hari. Ha, dia tak semesti cukup 60 hari. Dia ikut bilangan bulan. Ha, ya, kalau bulan tu 29, 29 lah. Kalau bulan depan 29, untung dia lah berpuasa selama 58 hari. Tapi dia ikut hilal. Berapa matlak nampak, dan nampak, nampak, tak nampak. Kalau dia dapat dua-dua bulan tu memang nampak, tiga, memang tak nampak, 30, 30, 60 hari lah nasib dia lah. Ya? 31, tidak ada. Tidak dikira sebagai dalam bulan Islam. Ya, Dan disebutkan sini, uh, tidak boleh ter, uh, di, apa, terputus walaupun satu hari sekalipun walaupun hari terakhir katakanlah dia patut puasa 59 hari first bulan 30 second bulan 29 hari yang ke 59 tu dia batalkan ya dia batalkan maka dia kena start all over again awal balik dia kena start wah tu dia tu start balik berapa lama tu ya uh, ya walaupun disebabkan keuzuran ah nampak tu jangan main-main Baik disebutkan dalam keuzuran saya buka dalam kitab Hasyiah At-Tirmizi rahimahullahu taala dia menukilkan uh, apa dalam kitab Tuhfatul Muhtaj kata Imam Ibn Hajar yang dimasukkan keuzuran tu dia mampu lagi berpuasa. Contohnya kalau orang al-musaf apa as-safar uh, mubih, mubihul, uh, mubihul fitri. Uh, permusafiran yang membolehkan untuk berbuka puasa tapi dia mampu untuk berbuka puasa. Ya, contoh dia keluar daripada kawasan negeri nak pergi ke Kelantan sebelum subuh. Ya, dia boleh berbuka puasa tak? Boleh. Ya, tapi lebih abal dia berpuasa. Tapi dalam keadaan dia masih dalam kafarah sedangkan dia boleh berpuasa tetapi dia memilih untuk berbuka puasa. Walaupun itu keuzuran tapi keuzuran itu dia wajib mengutamakan puasa. Ah, ha, nampak tu, ya. Dia mengutamakan puasa. Eh ustaz kata keuzuran kan dia boleh berbuka kenapa dikira sebagai dia ponteng satu hari kena start balik sebab apa kafarah ni hukuman berat supaya siang jangan you main-main lagi dah jangan untuk berbuka puasa jangan uh, nak nak pandai-pandai kalau nak terus kita nak ambil keringanan tidak maka di sini dia boleh berbuka puasa walaupun dalam keadaan musafir dia langgar satu hari maka dia kena start balik ha begitu juga disebutkan kata para ulama kalaulah dia bermusafir ataupun ketika siang hari itu dia sakit. Ya, tapi sakit tu dia masih boleh berpuasa. Ha, tapi dia ambil juga rosak dia nak berpuasa, puasa, tetap juga terbatas satu hari itu dia kena start balik kecuali memang sakit yang sangat kronik. Ha, ya, yang sangat kronik memang tak boleh puasa. Kalau puasa doktor kata akan melibatkan nyawa tercabut. Ha, maka kalau dia uh, apa ni terhalang disebabkan sakit itu, ha, maka tidak dikira terpotong dia boleh sambung ya nanti. Ha, tapi kalau setakat demam ke sakit gigi masih boleh tahan masih boleh puasa dia wajib meneruskan puasa tapi tidak berpuasa ya disebutkan al fil jadid maksudnya baru sakit ataupun dia sakit lagi pada penghujung dia penghujung ataupun lagi 2 3 jam nak berbuka puasa tu ya ha, tapi dia berbuka maka batallah dia punya kafarah kena start daripada awal lagi ya ha, baik tu, tuan ya ada banyak soalan nanti saya jawab lagi nak dekat habis ni sikit lagi saya akan habiskan Baik, dia kata fa illam yaqdir. Ya. At'ama sittina miskinan kullu wahidin muddan. Ya. Kalaulah dia tak mampu, maka hendaklah dia membagi 60 orang miskin makan. Setiap seorang satu mud, satu mud satu, mud, satu cupak. Lebih kurang satu mud tu lebih kurang dalam 600 gram. Enam ha, 600 gram beras. Ya. Ha, kalau zaman dulu tu satu cupak ni satu cupak uh, korma ya ha, tapi antara yang pernah saya ikut kelas uh, Syekh Mustafa Al-Burah masa dia buat kat kuis tu bila dia tanya tentang bagaimana kafarah membagi makan 60 fakir miskin dengan satu cupak kalau kalau dibawa pada dimensi zaman sekarang ni kalau dibawa pada dimensi zaman sekarang ni dia kata cupak tu tak berapa sesuai dia lebih sesuai bagi makan uh, wajibah kamilah wajibah kamilah macam mana yang kalau sekarang ni, bagi satu cupak beras orang tak makan beras tu, orang nak kena lauk nak kena apa, ya, jadi wajibah kamilah apa, satu pinggan nasi ada lauk dan ada airnya sekali, ha, jadi kata ikut uruf kat Malaysia ni, lebih kurang, lebih selamat ambil 8 ringgit ke uh, berapa, 10 ringgit ha, kalau kita ni, satu cupak 7 ringgit kan, ha, tapi kalau wajibah kamilah tu, lebih selamat kita ambil wajibah kamilah 5, uh, lebih kurang dalam eh tak tak kalau satu cupak tu lebih kurang dalam 2 2 2 ringgit lebih. Dua ringgit ha, ya. Tapi wajib kami lah tu dalam 7 ringgit 8 ringgit untuk dapatkan satu nasi yang lauk yang sempurna boleh mengenyangkan dia. Ha, ya. Ha, jadi lebih afdal tu kita kata 7 ringgit kali 60 lah. ha, itu lebih selamat ataupun kita pergi dekat pejabat zakat kita minta nasihat bagaimana nak bayar kafarah bagi orang yang tak mampu untuk puasa 2 bulan berturut-turut ya. Ingat ya disebutkan oleh ulama-ulama moden termasuklah guru kami Syekh Al-Wusabi begitu juga mana mana lah ulama sekalipun apabila ditanya tentang apakah perimeter bagi orang yang tak mampu nak berpuasa dua bulan berturut-turut kalau tak mampu berpuasa berturut melalui klarifikasi doktor bukan dia sendiri pandai-pandai doktor sahkan dia tak boleh berpuasa dua bulan berturut-turut pasal sakit ha, itu ya tak boleh ijtihad tak boleh tanya bomo tak boleh tanya ketua kampung tidak kena doktor Ha, ni. Ya? Jelas. Buka mana-mana kita, buka kita kata moden Ada kitab Fiqh fi moden apa nama dia. Yang dikarang oleh... Ada. Semua dia kata. Mestilah yang pakar, yang mahir, yang tahu keadaan ni sebenar macam mana. Ya? Ha, tapi kalau sendiri-sendiri tidak boleh. Baik, disebutkan sini tuan-tuan. Dia kata, وَتُسْخَتُ الْكَفَرَةُ بِتُرُوِي الْجُنُوِي وَالْمَوْتِ فِي أَسْنَئِ النَّهَرْ Ya? digugurkan kafarah apabila berlakunya kegilaan dan kematian pada siang hari. Maksudnya kalau seseorang itu Uh, dia itu melakukan uh, pada siang hari dia gila. Katakanlah dia berjima, pagi berjima, tengah hari dia gila. So bila dia gila maka kafarah jatuh. Kafarah ter uh, gugur. Begitu juga kalau dia meninggal dunia. So bila dia meninggal dunia maka jatuh kafarah maka si waris tak wajib untuk ganti. Ha ya, pasal apa dia sudah memang terbatal puasa dia tu kita kira tu. Jadi lepas dia berjima dia gila pula. So dia gila katakanlah lepas gila tu dia jadi boras balik. Adakah dia kena kafarah? Tak wajib kafarah. Sebab hari itu memang dah terbatal puasa dia. Sebab dalam kaedah uh, mazhab Syafi'i gila walaupun sekejap batal puasa. Ya. Ha, jadi siapa yang nak tak nak kena kafarah puasa dua bulan-bulan, dia kena ambil ubat jadi gila betul-betullah. Doktor boleh boleh tak ada ubat yang jadikan saya gila sementara doktor bagi sekali selama-lamanya gila <laughs> padan muka ya ataupun meninggal dunia ha, meninggal memang dia tidak ada taklif so bila dia mati pada hari itu dia mati pada hari itu maka si waris tak wajib bayar kafarah ha, tak wajib gantikan walaupun dia tinggalkan harta pusaka dan seumpamanya ya ya la bihuduthil Was wasafar dan tidak terjatuh ataupun gugur kafarah itu dengan berlakunya sakit atau perpemusafiran ah ha, tidak Ya, lepas dia berjima sakit pada lepas tu ha ya tidak ha, tidak dikira sebab apa dia tidak seberat seperti gila dan begitu juga musafir musafir katakanlah apa berjima tengah hari tu musafir tidak sebab apa dia tidak keluar sebelum terbit fajar ataupun sebelum subuh ya wala bil ihsar ya ha, begitu juga orang yang susah miskin katakanlah nak puasa dua bulan berturut-turut sakit tak sihat doktor dah sahkan nak bagi 60 fakir miskin dia pun fakir miskin juga ya adakah terjatuh uh, tanggungjawab bayar kafarah itu tak jatuh ya bila dia dah ada duit wajib dia bayar kafarah katakanlah kat saat ini dia memang tak ada duit nak bayar kafarah <tuh> baik selagi mana dia fakir miskin tak wajib katakanlah 2 3 tahun dia dapat zakat Ataupun orang kaya dia bagi Seribu Alhamdulillah dapat seribu Seribu tu tak boleh dia belanja Kena ambil untuk 60 orang makan Bayar ha, Dia wajib Bila dah kaya boleh mampu baru dia Maksudnya orang yang miskin tak selama-lamanya terjatuh Maksudnya dia ketika itu tak mampu nak bagi 60 orang fakir, fakir, -faki -faki miskin makan ya. Tapi bila dah kaya tak payah oh Dia kena juga Ya, wa kulli wa li yawmin yufsiduhu kafaratun dan setiap hari yang dia rosakkan yang dibatalkan dengan jima adalah kafarah katakanlah dalam bulan Ramadan tu dia berjima tiga kali so dia kena kafarah tiga kali ya puasa enam bulan ambil kau <laughs> kalau betul-betul tak mampu doktor kata tak boleh berpuasa dia kena bagi makan enam puluh kali tiga berapa dia kena bagi makan seratus lapan puluh orang ha, ya katakanlah dia berjima lima hari ha, lima kafarah dia kena bayar wallahu alam ya baik tuan-tuan dan puan Allah Subhanahu wa taala kita sampai dekat bab berkaitan dengan kafarah jadi insyaallah sebagai penutup kita nak duduk di sini nak buka tentang soal jawab yang ditanya ada orang tanya ya soalan dia kata baik Okey assalamualaikum ya syekhana min fadlik indi uh, indi soal an al mudim uh, an mudim safar bukan al mudim safar ya hal yajus ayuftira ay uh, maksudnya ayajuz ay lahu ayuftira ay uh, maksudnya boleh tak dia berbuka puasa maksud dia kata kalau orang yang bermusafir maksudnya dia bermusafir selama sepanjang bulan Ramadan boleh tak dia berbuka puasa ikut syarat kalau dia tidak berbukim dan keluar sebelum subuh, ya lah. Tapi kalau ikut syarat tu, iaitu sebelum subuh dia keluar, maka dia boleh berbuka puasa walaupun sebulan sekalipun. Tapi wajib qadalah. Betul tak? Namun disebutkan kalau dalam keadaan dia tu tak penat, lebih afdal berpuasa. Tapi kalau musafir menyebabkan penat, lebih afdal dia berpuasa. Baik. Uh, bagaimana pula kalau seseorang itu batal dahulu dengan makan minumkan berjima? apakah uh, dah, jawab dah tadi saya dah jawab ada syarat khusus untuk bahimah kucing ayam arnab termasuk juga oh Hafiz Asy-Syafiq ni tanya adakah yang dikira sebagai kafarah tu iaitu dia berzina mengadakan hubungan seksual dengan bahimah binatang ah dia tak kiralah lah anjing ke dengan lembu ke kucing ke tak kiralah lah asal ke kemaluan asalkan ke kemaluan ya hatta dalam jin sekalipun dia berzina dengan adik, dia berjimaq dengan isteri jin. Katakanlah orang lelaki ni kahwin dengan jin. Yeah, nah, ya, ha, ia kena juga. Ya. Yeah. Start time solat sakit perut, boleh tak batalkan? Wei, kalau tengah sakit perut kronik betul, ya. Yeah. Pertama, kalau dalam keadaan tak sakit sangat, kalau kita teruskan solat, makruh hukum dia. Kalau sakit perut yang mana kita nak kena buang air, lebih baik batalkan. Sebab apa? Akan mengganggu khusyuk. Kalau dah kronik sampai hujung tanduk kena batalkan. Kalau tak batal bersepai kesian. <coughs> nak bersihkan nanti ya. Ha, baik. Ha, Afiq Khan ha, ya. Adik Wedik Syaruhan. Ha, minum air apa? Biasalah air, air, kosong ya. Kita tak nak beli air ni, tak ada duit nak beli air dah. Duit pun tak ada ni. Biji mak cermat. Ya. Baik. Ha, ya. Wah, Safwa Balkis ada ke tuduh tangan kiri? Ada. Yang Lima ke berapa? Ha, 5 ke 6. Ada kata saya minum tangan kiri ya dia sedangkan flip ya kamera uh, ya setakat kalau separuh je masuk kemudian cancel <laughs> ya ha, tapi yang muktabar masuk penuh lah, masuk penuh ya baik bagaimana kalau orang musafir selepas subuh semasa berjalan dia jamak zuhur dan asar boleh tak jamak solat selepas fajar boleh tak jamak solat selepas fajar? Apa cerita ni? Bagaimana kalau orang musafir selepas subuh? Sama seperjalanan di jamak Zuhur dan Asar. Ha bolehlah tak ada masalah. Ya. Tapi boleh tak jamak solat selepas fajar? <laughs> ya. Puasa lain. Puasa dengan musafir lain. Ya. Ha kalau dia bertolak selepas subuh, tak apa masalah boleh jamak dan kasar. Ya. Ha, cuma yang bezakan kalau solat Jumaat kalau dia bertolak pada uh, hari Jumaat dia keluar sebelum subuh dia boleh tinggalkan solat Jumaat tapi kalau dia musafir pada hari Jumaat selepas subuh dia wajib pergi sembahyang uh, Jumaat ha, cari masjid, berhenti kalau jumpa masjid, berhenti ya? ha, wajib dia cari itu kalau bermusafir pada hari Jumaat lepas subuh dan fajar kecuali memang flight dia pukul satu setengah, tengah hari nak sembahyang suruh macam mana nak sembahyang Jumaat macam mana ya tak sempat lah itu tak apa keuzuran lah wallahu ya bagaimana jika seseorang bangun pagi terus makan tidak sedar sudah siang ya adakah sama hukum dengan jima <tuh> ya jika seseorang bangun pagi dan terus makan tidak sedar sudah siang ha ya ha, tapi kalau dia terlupa lah kalau dia terlupa tak kalau dalam hal ni ya jima lain makan lain ya makan ringan. Maksudnya kalau dia berjima dalam keadaan disangka malam, tak kena kafarah. Tapi batal. Nampak, -nampak tak? Kata kalau dia berjima-jima, eh dah siang dah sebenarnya. Batal pu uh, puasa, batal. Tapi kena kafarah, tak? Tak kena kafarah. Sama juga kalau dia makan, makan-makan, jenis tak cek, tak berhati-hati, tak tengok jam, tak selidik dulu, tu makan dalam sangkaan masih siang, masih malam. Rupa-rupanya dah subuh dah. Batal lah. Ha, sama juga dengan jima. Jima ni patut, pasal apa batal? Patut dia kena bertabayun. Nampak tu? Berita pun kena bertabayun. Ya? Berarti kena tabayun dan waktu subuh ke dah masuk ke belum, maghrib dah masuk pun kena tabayun juga. Jadi kalau dia makan sedar-sedar dah dah dah, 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 subuh dah, batal lah. Ha, tapi wajib imsak. Ha, tapi kalau macam sama juga, kalau dia berjimak-jimak, dia sangka malam, rupanya siang. Batal tak? Batal puasa dia. Tapi kena kafarah tak? Tak kena kafarah. Ha, ringan sikitlah lah itu lah. Ya. Baik. Untuk kafarah jima di siang hari mesti mula dari awal bulan Islam. Tak semestinya. Tidak semestinya awal Islam. Pertengahan boleh tapi cukup untuk 2 bulan. 30 30. Ya. Ya pun ataupun tengoklah bulan tu berapa macam mana. Saya pernah dengar ada yang mengatakan kalau orang yang berbuka puasa dengan jima tak sah puasa dia dan kena kafarah. Ah ha, betul lah. Ya, kalau dia berbuka puasa dengan jima, ya, memang batal. Berdosa besar ya dan tak sah puasa dia memang tak sah puasa oh, tak sah lah puasa dia puasa hari itulah ya dan kena kafarah ya dan kena kafarah selama selama 2 bulan lebih kurang 60 hari jadi kena tambah satu hari kena qada yang dibatalkan puasa Ramadan tu dan tambah lagi 2 bulan nampak tu ha, Dua 2 bulan tu tak termasuk hari yang dia tak puasa tu itu sebenarnya dia kena puasa 2 bulan satu hari ha, ya ha, baik jika berkali watik dalam satu hari berlainan orang sekalipun Ha, kalau hari yang sama, dia satu hari satu kafarah. Walaupun berlainan orang, walaupun berlainan, uh, walaupun berkali-kali. Katakanlah dia berjima dengan isteri satu hari empat kali. Satu hari yang sama. Ya, kena kafarah tak? Tak kena kafarah. Ya, tapi dosanya macam mana? Dosanya double lah. Betul tak? Dan takzim ni double lah. Betul tak? Berapa ikut berapa, berapa banyak kali. Ya, Ha, tapi kalau dia berzina satu hari pada siang Ramadan, dia berzina dengan lima orang wanita. Ha, ya? ha, jadi lima orang wanita tu dia kena satu kafarah sebab dikira hari. Tapi bab hudud, kena lima kali hudud. Ha, kalau dia muhsan, ha, kena sebat sebanyak lima ratus kali. Nampak? Ha, kalau dia kalau dia itu gairul muhsan kalau muhsan kena rejam sampai matilah. Ha, tak ada berkali-kali dia sampai mati kena rejam ya, sampai mati. Ya. Ha, baik Nah, tapi kalau dia berpuasa uh, hari ini hari ini dia berjimak dengan isteri pertama, besok dengan isteri kedua, empat hari. So kena empat kafarah. Iaitu berpuasa selama 8 bulan. Ambil ha, kau. <laughs> ya. Ha, baik. Masuk saya berbuka puasa dengan jimak di waktu berbeza, masa maghrib batal ke? Oh, tak faham masalah. Ya. Apa maksud saya berbuka maksud saya berbuka puasa dengan jima Wanda yo. Ya. <laughs> ya. Saya berbuka puasa dengan jima di waktu berbuka masa maghrib. Batal juga ke? <laughs> boleh tak? Ya. Ha, dapat apa kat ngai sini. Okey, steady standby. Allahu akbar Allahu akbar. Ha, dia berbuka jima. <laughs> boleh tak? Ha, boleh. Tak ada masalah. No problem. Ya. Malah ada tak Uh, warid asar daripada sahabat yang buat ada. Ya. Maksudnya benda diharuskan. Tak tak tercela, tidaklah benda tu apa, cuma afdhaliah lah. Afdhaliah kita berbuka dengan tamar, berbuka dengan air, ya. Uh, boleh tak kalau ber, uh, berbuka dengan jima? Allah akbar Allah akbar, ha berjima. Ha, boleh tak? Boleh tak ada masalah, no problem. <laughs> ada buat macam tu ke? Ya, ayuh. <laughs> boleh try. Mana oh, tahu Allah tak ada saya, saya ni gua kasar sikit je minta maaf. <laughs> <laughs> berbuka puasa dengan <laughs> boleh no problem at all tak ada masalah ya bukan nak cerita lucah tapi dari segi hukum ya walaupun orang jangan-jangan buat tapi dari segi hukum boleh tidak menjadi masalah memang dia sudah terikat dengan hukum puasa dah boleh berbuka boleh lah kecuali kalau dia berjimat sebelum azan nah ha, itu lainlah sebelum masuk waktu maghrib nah ha, itu memang kena kafarah lah ya ada riwayat yang sahih yang pernah berbuka dengan berjima ada seorang sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam nak menunjukkan benda ini bukan tercela kalau benda tercela sudah tentu sahabat tu tak buat yang buat siapa ibnu umar radhiyallahu anhu dia pernah berbuka puasa dengan isterinya dengan berjima ha ya pasal apa dia faqih dia faqih dan dia fik imam malik kat madinah ya berdasarkan riwayat daripada ibnu umar terasasnya fik maliki dan fik Syafi'i... ya daripada fik ibnu umar dia faqih kalau benda tu tercela kenapa Ibnu Umar buat? Ha, ya. Ha, jadi benda tu boleh tidak menjadi masalah, no problem ya. Mereka yang syak antara malam siang pada waktu Ramadan puasanya batal tetapi wajib insak pada hari tersebut. Yes, wajib. Ya. Lama dia tenung isteri dia tunggu waktu. <laughs> Aduh, Fifi Dos, hang buat lawak. Okay, tak apa. Just joke, okay. Uh, happy, happy duduk dekat apa ni. Uh, PKP ni adalah. Kita, eh, terima kasih menghiburkan saya. Uh, saya dah otak dah, dah beku. Rambut pun dah rambut. Dah kembang ni. Tak ada, tak ada siapa nak gunting rambut saya. Oh, rumah tak gunting goti rambut. Saya pun tak gunting rambut sendiri. Ada tak dengar apa perkhidmatan gunting rambut online? <laughs> hantar makanan dari online tak apa gunting rambut tak ada online ke macam mana nak online tu Allah wa'alam ya baik terima kasih soalan hari ini memang <laughs> cukup menghiburkan saya terima kasih banyak-banyak jadi <laughs> tak henti ke <kita> tahu <laughs> baik cukup setakat itu saja insyaAllah besok kita akan sambung lagi dan kita akan sambung juga bab berkaitan dengan uh, apa apa kita akan masuk insyaAllah berkaitan dengan fidyah begitu juga berkaitan dengan zakat fitrah insya-Allah wallah. <laughs> baik insya-Allah. Akuqulu qawli hadha wa astaghfirullah <Baik, insyaAllah>. al-azim <laughs> li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Afif muktawa tu. Ya. Baik. Uh, Ustaz kalau perempuan tu ganti puasa apa benda soalan tak habis ni. Ah sama besolah <laughs> insya-Allah. Baik, minta maaf ada salah silap. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak apa. Hafifi sama besok insya-Allah. Ya. Baik, ya Allah jadi setakat itu saja. Ya, jangan lupa munja. malam ni Selangor menajat. Ya, kita sama-sama bernajat. Insya-Allah surau saya pun ada dengan start menajat dah. Kita buka surat yang dikirimkan oleh Kerajaan Negeri Selangor, Jabatan Agama. Malam ni kita solat Isyak sama-sama kita menajat minta pada Allah bebaskan daripada wabak COVID-19 ni. Ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Setakat itu saja uh, dapat saya sampaikan mohon maaf salah silap yang baik hanya daripada Allah Subhanahu wa taala kekurangan kesilapan datang daripada diri saya sendiri aku la qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum li muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bismillahirrahmanirrahim Allah waj'al jam'ana hadza jam'a wa tafarraqa min ba'di tafarraqa ma'suma Allah wala tad'a fi man qamina illa ghafarta wala min al faraj wala dayna ila qadayta wala jami' wala hajata min hawaij dunya wal akhirati ila qadayta ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin tapi <laughs> uh, video buat saya ketawa. <laughs> ya, <Yeah>. assalamualaikum. <laughs>